kurangkan guna elektrik ha, kan yang itu memang betul lah orang kata panas lah ini <laughs> semua orang akan kecam lah kata apalah jadi menteri ha. suruh -suruh jadi suruh kurang. kurangkan suruh kurang. guna elektrik kau boleh lah kau menteri ha. keperluan tenaga sekarang kita ni sangat tinggi kan hmm. uh, dan dia sangat tinggi tu terutamanya oleh kerana kemasukan uh, data hmm. center pusat-pusat data yang ada ni sebab dia orang consume electricity Hello, 24 jam sehari sure. kan hmm. Jadi kalau tengok unjuran keperluan tenaga itu memang melangit hmm. So dia tidak lari daripada masalah besar Yang akan menjadi um, beban mana-mana kerajaan lepas ni Sampai jadi kerajaan ni okay. You still have to manage electricity tarif ya? Kerana kos akan naik gas akan naik apa nama ni arang batu akan naik hmm. nak letak pylon baru semua lagi mahal yeah. so how do you balance between itu dan juga rakyat ni kalau naik satu sen pun yeah. ha, dia bakar yeah. Nanti yeah. Uh, isu di crash tu semua dah ada implement ke? dah ada undang-undang semua dah ada dah da, dan dah in on implementation TNB pun dah aware benda ni so, memang dah dia. ada dia dah terbuka sekarang cuma uh. Uh, saya ingat dah ada satu atau dua projek uh. swasta Hmm. yang akan bekalkan direct daripada seller ke buyer di bawah kres. Hmm. Sebab satu projek tu. Katakanlah yang selalunya yang nak sangat ni ialah kilang besar ataupun data center lah kan. Hmm. Katakanlah dia nak 500 megawatt. Hmm. 500 megawatt ni paling kurang pelaburan 3-4 bilion lah. Hmm. Ha, jadi dia nak kena ada tu. Hmm. Tapi dengan membuka begitu kita berharap lebih banyak uh, syarikat swasta Mula masuk solat sebab itu kita tengok dalam 1-2 tahun kebelakangan ini, banyak syarikat swasta nak masuk solar. Hmm. Uh, oh, sebab petra. dia tak sama macam dulu. Dia kan actually jual terus yeah. and dia just pay willing charges. Tapi oh, instead of solar, mm. is it better kalau kita go into nuclear? Itu pun ada federal. Mm. Yeah. <laughs> um. Ada yang mempersoalkan because solar ni requires a lot of land. Mm. Dan bila kita dah pakai benda tu, you know, opportunity cost kita kat situ kan. Mm. Kita dah guna solar, kita tak boleh buat benda lain. Mm. So, is it isn't it better kalau kita go into a nuclear rather than... Yelah, kita boleh solat. Ha, dasarnya, memanglah kita dah, uh, kerajaan uh, negara sekarang memang kita dah terbuka untuk nuklear. Dia only think about nuklear ni sebenarnya okay. satu kosnya tu masih lagi mahal tau. Orang kata nuklear, tapi kalau katakanlah eh, kita ada satu kilang nuklear. Hmm. Bila kita kira nak beli elektrik daripada nuklear tu dia punya base tariff dia tak jadi 45 sen ah ha? dan tak yeah. jadi 60 sen. Sebab dia omo sebab nuklear ni ya. masih lagi mahal. Okay. Sudah tentu ada apa nama ni teknologi baru dia boleh SMR kan small modular hmm. reactor yang ada di beberapa tempat semua. Tapi nuklear ni saya ingat adalah satu pilihan untuk jangka masa panjang. Kalau sebab kita nak mula ada nuklear ni paling kurang 7 8 10 tahun. Dia hmm. bukannya nak nuklear, esok so ada nuklear, nuklear kat situ kan. Jadi. Sebab kita nak kena patuh kepada undang-undang antarabangsa, you know, dari segi undang-undang keselamatan semua. Yeah. Jadi kerajaan memang dah buat keputusan. But we already there. Ya yeah, ya. Yeah. So so I think is this a question um of when is the first going to be um sanction Kemudian, we, we still have to do to look at dollars and cents. Sebab hmm. itu sebenarnya pandangan saya lah. The best option untuk Malaysia masih lagi solar. At this moment. Ha, dan the best option untuk rakyat ialah jangan membazir elektrik. Sebab it's not gonna get cheaper. Oh, God. And kita tak boleh nak hidup macam sebelum-sebelum ini kan. Sebab hmm. solar memanglah betul. The rule of thumb ialah untuk satu mega uh, megawatt diperlukan lebih kurang 4 ekar 4 ekar. Mm -hmm. So kalau 100 megawatt 400 ekar. Mm -hmm. So kalau semua orang buat solar memang kau nak makan apa dia semua <laughs> satu dunia satu Malaysia ni tanah semua solar kan. Cuma the solar potential dekat Malaysia sebenarnya bukannya large scale solar farm ni. Solar potential ialah bumbung rumah kita. Mm -hmm. Kita banyak mana bumbung rumah kita ni cuma yang itu uh, Even the model eh, even the model di negara lain. One good example ialah di South Australia. Eh? South Australia, I think dalam 20 tahun yang lepas dia ada masalah yang sama dengan kita. Dia tak ada sumber, mahal, kemudian dia ada shortage dia ada. So, they they go full swing on solar kan. Uh, so, oleh kerana dia dah terdesak dan dia perlukan solar. Jadi the whole business model tu is developed on the basis of rooftop solar kan. Yang ada sekarang ni mahal sebabnya ialah capex tu kita kena bayar yeah. kan. Ah mm -hmm. uh, yang, yang, yang kan? Yeah, <laughs> well, <laughs> sorry capital expenditure. kan. maksudnya nak buat kita kena buat bayar 40000 kalau nak battery tambah lagi 40000 yeah. 80000 kan. Mm -hmm. Yang berlaku di negara lain yang berjaya gunakan rooftop solar punya potential ni very well ialah dia sebenarnya company tu dia sewa atap orang tu ah. ha, so kalau kita ambil katakanlah tadi kita kata IPP penjana bebas kan penjana bebas sekarang ni dia kena buat kilang semua gunakan gas turbine and jual kepada TNB kan tapi katakanlah hypothetically mm -hmm. satu taman tu ada 2000 rumah saya, company saya, utility saya, saya sewa semua 2000 rumah tu atap dia. Saya bayar RM200 sebulan ke, RM150 sebulan ke. So, all the electricity daripada satu taman tu, yang itulah saya jual kat TN. Bukan hmm. T.B. pernah buat ke dulu? Dia buy back uh, solar rooftop tu? Yang sebelum-sebelum, ya, yang ini masalah yang saya ingat solar rooftop ni yang kita kena terus push daripada luar pun kerana hmm. Dia ambil masa sedikit Saya faham lah Kerana hmm. Tumpuan sebelum ini Ialah kepada Apa namanya Large solar farm yes, kan yes, yes. Large scale solar farm semua Sebab kita belum ada pasaran oh. Model pun tak ada lagi Yang itu kan Jadi But you just You pernah propose kan Yang kementerian punya itu. I, i, itu adalah the vision di dalam neta lah tapi ha, maksudnya solar potential dekat Malaysia ni kita takkan dapat penuhi <coughs> kalau kita bergantung kepada large scale solar farm yang ada macam sekarang hmm. yang pakai 100 hekar 200 hekar kita hmm. kena secara cepat beralih kepada rooftop solar hmm. kerana satu dia membantu dari segi kelangsungan bekalan elektrik negara keduanya dia sebenarnya membantu orang kerana tiba-tiba rumah dia boleh jana pendapatan lah so unless we push it dan untuk itu berlaku ada banyak step dia lah kita perlukan satu pasaran lah. Ha, pasaran mm. itu then the question Do people sell to TMB oh. Ataupun do people sell to In an exchange market kan mm. Yang itu yang insyaAllah lepas ini Kita kena tanya berkali-kali lagi lah And I hope to see lah Dalam tempoh 3-4 tahun ini Benda ni dah mula boleh berlaku lah Because once kita dah boleh Unlock uh, rooftop solar dan paling kurang kita boleh cepatkan peningkatan komposisi penjanaan daripada solar. Kepada, kepada siapa kita nak tanya ni? Petra. Kepada Petra, <laughs> uh, kepada Kementerian Ekonomi, hey, Kementerian Ekonomi kan? whoever Sapa is. Siapa-siapa <laughs> kan. <laughs> uh. So itu satu right. komponen dalam neta yang yang sebenarnya melibatkan rakyat dan uh, hmm dia bukan soal teori semata-mata dia juga soal kelangsungan uh, apa nama ni electricity tinggal tapi masih lagi belum menjawab yeah. kenapa base tarif 45 sen naik 14% tak peratus, tetapi tiba-tiba tiba, jadual tarif dia jimat lima 4 ringgit. Hmm hmm hmm. Belum jawab lagi bagi. Ya betul. Ha. Jadi saya <laughs> boleh sempat lagi Google kan. Google? <laughs> dia Saya tanya sebab dia kerja kat situ. <laughs> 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 itu average <laughs> Jadi yang saya tahu. Dia, ha. dia itu average lah maybe ha. uh, yang bukannya di apa di cerminkan kepada uh, apa uh, end user. Jadi end ha. user ni dia ada guna dia guna dia apa? Dia kepada penggunaan dia lah, dia kepada Yes yes lah. yes. Itulah penyebatan tadi kita sebut, ha, the itu more yang you save. Yang Is kata tadi, yeah. sebenarnya bila kerajaan tanggung yang naik 14% tu hmm. daripada 39 sen, 39.6 sen kepada 45 point, aku pun dah lupa, 5 sen ke apa kan. 14% itu sebenarnya yang kerajaan tanggung. Yeah. Kerajaan kena bayar kat TNB tau, banyak yeah. itu kan. Yeah. Tapi bila kerajaan menetapkan jadual tarif itu, kerajaan kena ambil kira lah. You tak boleh lah nak camp semua orang yang sama sebab ada orang pakai elektrik sikit, ada hmm. orang pakai elektrik banyak kan. Hmm. Dan sebenarnya 85% daripada isi rumah kita penggunaan elektrik dia bawah 600 kilowatt hour. Hmm, ya. Yeah. Kan? jadi sebab itu daripada base tarif itu dia ada, kalau tengok kat TNB punya website sekarang ni panjanglah. Yeah. Dia ada dia punya generation cost, dia ada AFA dipanggil automatic fuel apa hmm. nama ni adjustment. Assessment. Kemudian hmm. dia ada itu semua nanti akan melibatkan apa yang dipanggil rebate. Hmm. Rebate itu ialah mengikut penggunaan. Jadi contohnya orang yang pakai di bawah Uh, 200 kilowatt hour Sebulan Dia mm -hmm. hanya bayar 25 sen mm -hmm. Maksudnya 20 sen Kerajaan tanggung, tanggung. Uh -huh. Subsidi kan mm -hmm. So as you go along Dia akan Comes closer uh, Jadual tarif yang baru ini uh, Kalau you hit 1000 kilowatt hour uh, Maksudnya Uh, you dah nak kena bayar the actual cost lah 45 yeah. sen ya. Yeah. so the, the lesser the subsidi lah dekat situ And the lesser subsidi jadi hmm. uh, rumah 85% sebenarnya memang hmm. pakai hmm. 600 lah kalau 600 so saya ingat hmm. 600 tu masih lagi dia dapat uh, 9 sen rebate Hmm. So, maksudnya dia bayar lebih kurang 36 sen berbanding dengan kos 40 sen. Jadi, hmm. sebab itu bila dah dicampur ambil semua ni, sebab itu bila kita banding, eh tengok, berdasarkan jadual tarif baru, sebenarnya boleh jimat 4 ringgit, hmm. kan. Ha. Tapi, of course lah, apa nama ni, uh, yang macam mana pun, poket kiri masuk poket kanan lah, kerana yang menanggung itu masih lagi kerajaan. Hmm. Kerajaan kena bayar, mengikut um, apa nama ni uh, hmm. bil akhir dan bil akhir ni masalah sebab bil akhir yang sampai kepada kajian 45 sen tu satu hmm. unit tu hmm. ialah berdasarkan unjuran harga gas dan arang batu masa kita kira tahun lepas tau hmm. katakanlah perang berlaku ya macam sekarang macam sekarang kan tiba-tiba hmm. harga naik 75 katakanlah dia naik 100 kan kita Kalau tambah. anggaran masa itu ialah harganya katakanlah hmm. hypothetically katakanlah 65 dolar satu barrel barrel. Okay. Yeah. So bila naik ke 100 caj hmm. akan kena tambah ni no, tau tapi harga itu tak berubah sebab harga jadual hmm. tu tak berubah harga tak berubah. yang kita bayar tu tak hmm. berubah tetapi harga yang perlu dibayar kepada TMB itu akan turun naik. So where do we get the money from? Eh, itulah akhirnya <laughs> kajian kena memperuntukkan subsidi yang lebih duit, duit. tu pinjamanlah banyak tak, kan. tak duit tak boleh pinjaman hmm. kerana uh, subsidi adalah belanja mengurus okay. belanja mengurus mengikut perlembagaan mestilah daripada hasil negara tak boleh pinjam cuma kalau kita dah kutip cukai banyak-banyak ni tiba-tiba nak kena bayar subsidi elektrik banyak ni naik mendadak hmm. sebab harga gas naik mendadak maka kalau tambah 10 bilion kat sini kenalah potong 10 bilion di tempat lain selalunya yang dipotong apa dia? belanja pembangunan oh, sebab sulah. belanja pembangunan mengikut perlembagaan boleh dipinjam Hmm. Jadi dia potong kat belanja pembangunan Potong belanja pembangunan Termasuklah mungkin hospital kurang Sekolah hmm. kurang Jalan kurang Universiti kurang dan sebagainya So that's how the mechanics work Ui, Panjang cerita kita ha, <laughs> Ini je satu podcast ha. So <laughs> lepas ini ramai rakyat Malaysia boleh jadi menteri Ya yeah. insyaAllah Sebab dah tahu macam Wah. mana harga elektrik ditetapkan Kurang ingat senang eh ha. Ha. So contohnya itu pun tak habis lagi tu Okay ha base tarif yang 45 sen tu pun itu pun berdasarkan harga subsidi daripada Petronas Petronas oh. ada bagi subsidi lagi? Ah ha, nak sampai 45 sen tu pun tu pun dah ambil subsidi daripada Petronas sebab Petronas saya ingat jual gas kepada penjana ni pada harga RM35 per MMBTU unit gas ialah per MMBTU kan harga pasaran kalau 60, 60 plus lebih kurang 45 itu pun dah RM10 satu unit. So dia tanggung lagi balance tu. So. Yang itu Petronas tanggung. Yang mm. yang difference tu. So. Ha, yang itu Petronas tanggung. Kalau Petronas tak tanggung yang itu, maka dividen Petronas lebih. Dividen Petronas lebih, uh, boleh bagi kerajaan lebih, kutip cukai kurang Ha, jadi all this sebenarnya berkait kan. Cuma marilah menteri macam mana pun, kerajaan macam mana pun you tak boleh lari daripada benda ini. Sebab itu saya kata yang penting Kurangkan guna elektrik. ha. Kan yang itu memang betul lah. Orang kata panas lah. Ini semua. Orang akan kecam lah. Kata apalah jadi menteri. Ha. Dia suruh, kurang. suruh, suruh kurangkan kurang. guna elektrik. Kau boleh lah kau ha, menteri. Tapi sebenarnya benda itu tidak akan berubah. Dia akan menjadi lebih mahal dan lebih mahal dan lebih mahal lah. Ya hmm, Hmm. hmm. Okey. Baik. Jadi saya rasa dah jawab soalan yang pertama tu berkaitan dengan oh, eh ya. tak dia belum jawab sebab soalannya akan ada orang kena bakar ke tidak <laughs> okay, kita baik. lihat hmm. but I don't think so lah sebab 85% tak affected ha, yeah. so eh, macam sebelum ni juga kenaikan sebelum ni ha. pun 85% tak affected orang duk bising yang the yeah. so-called T20 tapi yang ni? yang itulah yang nasihat kepada saya hmm. nasihat kepada semua banyak benda yang kita nampak tu sebenarnya lebih rumit hmm. daripada yang kita nampak. Jadi nanti kita ditertawakan kerana sekarang zaman Facebook, terutamanya katakanlah ahli parlimen pembangkang ke apa. Yeah. Dia tak faham pasal IBR, dia tak faham pasal semua ni. Cerita saja IBR 14% peratus naik. Pergi oh. pukul canang satu Malaysia Habis oh, Harga naik Harga naik Harga naik Betul ada orang yang ambil kesempatan Dia rasa Okey lah harga nak naik Aku naikkan harga barang hmm. Padahal harga tu tak naik pun Kalaulah dia faham dan belajar betul-betul yang sebenarnya base tarif itu tak sama dengan jadual tarif akhir hmm. tak adalah dia cepat-cepat pergi posting buat buat podcast ni beritahu harga akan naik 14%, -14 jadi pengajarannya lain kali semaklah dulu kalau tidak malu macam inilah hmm. tanya ataupun timbulkan keresahan hmm. Paling kurang tanya chat GPT. Ya. Yeah. Ha, kan. tanya chat GPT lah. Baik, baik. Jadi, yang Wabi, wabi dah cakap semula tadi hmm. aa, Dan Yang ini is kau tanya is lah banyak Okay Banyak aku nak beri had. Tapi yang kedua ni ada kaitan ha. dengan Wabi sikit lah aa, Kita <laughs> transition kepada isu-isu semasa lah Wabi Ada beberapa yang di list out oleh Ayalah aku malas dah nak petik nama-nama menteri ke apa <laughs> Tapi, Tak ada Wabi Dia dah jawab dah Ah, ha, <laughs> <mana, laughs> Macam mana <laughs> tu? <laughs> ya, <laughs> betul -betul. Hmm. Tapi